Hi, good morning. Kita sekarang dekat Farmasi Wan Milik. Saya Yana. So, sekarang kita bulan 8, kita ada buat promosi Merdeka. Contoh, kita ada Safar Omega Fish Oil. Antara kebaikan dia ialah, dia boleh mengurangkan risiko penyakit jantung yang mana boleh mengurangkan kadar kolesterol dalam darah kita. Serta dia boleh menaikkan kolesterol baik dalam badan. So, dari situ, siapa yang ada penyakit jantung ke ataupun kita nak prevent penyakit jantung, kita boleh amalkan makan yang omega 3. Okey, selain daripada itu, kita ada juga spirulina. Yang ni brand 20% tadi lah. So yang ni kita ada banyak juga kebaikan dia. Antaranya dia boleh detox badan kita. So orang yang nak turunkan berat badan pun boleh amalkan sebab dia boleh naikkan metabolism dalam badan. Lepas tu lagi satu, dia boleh baik untuk orang yang ada resdom dan alergi. Boleh amalkan lah, ambil satu hari satu saja. Kita ni promosi Merdeka akan berlangsung sepanjang bulan kemerdekaan daripada 1 Ogos sampai 31 Ogos. So ramai-ramailah datang Farmasi Wan Medik.